아무도 없었다. Welcome back to my channel. Dah lama tau since kita tak buat vlog. Lagi-lagi sebab keadaan COVID-19 ni masih tak okay. So, plan hari ni kita akan pergi sekolah, ambil majalah. And then kita pergi KL Central untuk ambil Mimi. Last kali kita akan pergi jalan-jalan Japan dekat Wang Shamlin, silap nama dia. Baby-baby. Ya Allah. This is your toy. Oh. Yang ini ai kat batu. Alah. Satu dia. Tada. Tada. Siapa bunyi? Mak. Eh. Wajak. Muan je cik. Tak tahu dia cik tak kan. Cik. Saya buka lampu. Cuma jadi aku tidur je tak. Baby. Itu lebih je. Tengok guys. Oh, ibu punya ni pun. Apa tu cahaya? Banana, banana. No. Banana, banana.